qu'on a bouillé ce carré là. Quand le bouillé, moi, projet bleu, pas de pilier gaillé, moi, tu as le choix. Bindo, tu ne bois, tu pas, tu pas, tu dis, voilà, monde. J'allais, n'est pas de bouquet Ion. Monsieur, bouquet Ion, quoi, tu vas où? Bon, pour plus tard, on a. De bateau, hein. T'as pas de bouquet Ion que j'étais, tu m'en. Quand n'a pas bouquet Ion que j'étais, tu, Barisin, Jago. Bouquet Ion, tu vas où? Pas Jago. Gritou, bezo, pentap, c'est démocratie, des messieurs. Quand on arrive au banquin, dit, t'as doulé, hein. Ini bukan demokrasi yang ada di universiti. Ini demokrasi yang dibuat-buat oleh orang-orang yang bertuhan pada nafsu, bukan tuhan pada ilmu dia. Eh, sekarang lah. Hok hidup sekarang tak mesti hidup juga lepas pada pilihan raya. Dia nak rasa juga projek tu. Tapi guru kata tu sebagai satu rasuah tu macam mana pula? Kenapa belum pada pilihan raya tak bersungguh nak buat tu nak buat ni? Bila dekat pilihan raya baru nak buat. Ini rasuah. Mengaku tak mengaku tu dia punya pasal. Tapi rakyat boleh faham sekarang. Ni rasuah ni. Nak beli undi. Nak beli duit. Pilihan raya ni bukan kerja beli undi. Beli-beli ni barang jual. Jual apa dia? Suara word ni bukan boleh jual. Boleh jual beli. Tapi orang yang tak reti agama, dia tak reti demokrasi, dia jual undi. Dia ambil kad kenalan, ambil duit pakcik 10 riyal. 20 riyal, 50 riyal apa semua sekali. Ini orang... Dibiarkan orang macam ni jaga dunia ni punah jana habis dunia.